Baiklah Peranan pertama guru dalam FPK Falsafah Pendidikan Guru ialah Mereka perlu melengkapkan diri dengan pengetahuan ikhtisas keguruan Yang pertama Yang kedua itu pengetahuan enam Dan yang ketiga ialah pengetahuan dalam mata pelajaran yang diajar Sebagai contoh Sebagai seorang guru Mereka perlu mengetahui Apakah ciri-ciri seorang guru Apakah Ciri-ciri uh, murid dalam kelas tersebut Mereka perlu mengetahui Apakah emosi, kognitif dan fizikal murid Ketika berada dalam kelas Selain itu juga Guru perlu mengetahui Semua, pengetah semua pengetahuan am Yang terdapat di Malaysia Sebagai contoh Siapakah yang dipertuan agung Malaysia Siapakah Perdana Menteri Siapakah Menteri Pendidikan Dan nama-nama dan, dan ahli kabinet yang lain Dan Selain itu, guru juga perlu menguasai Menguasai sepenuhnya mengenai pengetahuan dalam mata pelajaran yang diajar Sebagai contoh, dalam pendidikan Islam Guru guru itu perlu mengetahui fardu'ain Perkara fardu'ain, ain, perkara fardu, per, fardu kifayah Dari segi tauhid, akidah, ibadah, akhlak dan tasawuf dan sebagainya Dan di situ ia akan menjadikan seorang guru itu lebih berkeyakinan apabila mengajar dalam kelas dan secara tidak langsung dengan pendapatan dengan pengetahuan dan pendapatan ilmu yang mereka ada ini guru itu akan menjadi seorang guru yang berintelektual dan dipercayai sekolah kerana mereka mempunyai cabang pengetahuan yang luas dan mudah untuk menjelaskan suatu perkara ataupun menyelesaikan suatu masalah yang berada di sekolah dengan pengetahuan yang mereka ada dan di situ mereka akan menjadi guru yang dipercayai oleh guru besar ataupun ibu bapa itu sendiri dan murid peranan guru yang seterusnya sebagai ejen pelaksana FPG ialah guru itu perlu mengamalkan pengajaran dan pembelajaran yang selaras dengan FPG, Falsafah Pendidikan Guru untuk mengembangkan individu dan memelihara suatu masyarakat yang bersatu padu, demokratik, progresif dan berdisiplin. Kenapa guru perlu mengamalkan pengajaran dan pembelajaran selaras dengan falsafah pendidikan guru? Kerana supaya guru ini dapat mengembangkan potensi murid di dalam kelas ataupun di luar kelas kerana uh, dengan pembangunan potensi murid murid itu sendiri akan lebih men lebih menjadi seorang yang intelek daya saing dan mampu untuk berdikari dalam setiap aktiviti pengajaran pembelajaran yang dijalankan oleh guru sama ada di dalam kelas ataupun di luar kelas secara co-curriculum ataupun co-curriculum dengan mengamalkan pengajaran dan pembelajaran berdasarkan falsafah pendidikan guru Guru juga dapat memelihara suatu masyarakat yang bersatu padu, demokratik, progresif dan berdisiplin uh, Kerana sebagai seorang guru ini, dianya bukan sahaja, tugasnya bukan sahaja berada dalam sekolah ataupun berada dalam kelas semata-mata Tugasnya juga ialah berada di luar sekolah sebagai Uh, sebagai pendidik dan pe sebagai pendidik dan pemimpin dan ejen dalam perubahan masyarakat serta mereka ini juga sebagai ejen sosialisasi untuk mendidik masyarakat tidak kira umur bangsa mahupun jantina kerana tugasnya selagi ia menyampaikan sesuatu sebagai suara pendidik dan di situlah uh, guru ini perlu menyampaikan apa yang sepatutnya dalam pengetahuan mereka sendiri supaya bukan sekadar murid dapat karoma insaniah malah masyarakat sekalipun turut tertanam dalam dirinya karoma insaniah Baiklah, untuk peranan guru dalam falsafah pendidikan guru yang ketiga ialah guru haruslah menjadi contoh dalam menerapkan nilai-nilai murni dan karoma insaniah dalam kehidupan seharian mereka seperti yang saya katakan tadi, guru ini sebagai role model kepada murid-murid iaitu sebagai contoh teladan dan tunjukkan kepada murid-murid kerana segala perbuatan, percakapan, tunjuk ajar yang dilakukan oleh guru kepada murid-murid itu menjadi salah satu contoh ataupun ikutan daripada apa yang mereka lakukan dan murid itu sendiri akan meniru dan memproses. Segala perbuatan dan percakapan yang dilakukan oleh guru kepada mereka. Dan itu sendiri uh, akan menjadikan murid itu apa yang berdasarkan gurunya, guru tersebut itu tunjukkan. Sebagai contoh dalam kelas sekiranya guru itu menjaga percakapannya, melayan anak muridnya dengan baik tanpa kasar ataupun sebarang perbuatan yang boleh uh, mendatangkan perkara yang negatif perkara itu akan ditiru dalam kehidupan seharian murid dan menjadikan murid itu sendiri mendapat apa yang positif daripada guru tersebut dan uh, segala nilai murni dan karoma insannya yang guru itu sendiri tunjukkan murid itu akan dapat praktikan uh, nilai murni dan karoma insannya yang mereka dapat di sekolah dan mereka akan praktikkannya apabila berada di luar kawasan sekolah ataupun di aa, persekitaran bersama masyarakat. Dan di situlah terdapatnya kesan-kesan positif kepada masyarakat, diri murid itu sendiri dan kepada keluarganya tersebut. Dan ia secara tidak langsung akan merubah segala aa, rutin harian murid tersebut akan menjadi lebih baik dari semasa ke semasa dan akan pada masa akan datang ia akan menjadikan murid itu sebagai uh, manusia ataupun masyarakat yang berguna pada masa akan datang.